Hai, saya Zarul ataupun Zarul Umbrella, lebih dikenali sebagai Zarul Umbrella dari kumpulan Umbrella. Tajuk lagu yang saya nyanyikan untuk filem ini adalah lagu berjudul Penyesalan. Takkan aku terus berdiri dalam gundah ini sendiri. Dalam cerita ini, Aaron Aziz memegang watak Aziz, di mana lagu ini sebenarnya mengisahkan kisah beliau di mana beliau sudah membuat satu kesilapan yang besar di mana telah membunuh dalam sini telah membunuh salah seorang. So jadi dalam hal ini beliau menyesal di atas perbuatan yang tak sepatutnya beliau lakukan sebenarnya, di mana beliau membunuh dengan menggerak 14 mangsa tadi, dan akhirnya kedua-dua kekasih beliau juga terlibat di dalam kes jenayah, di mana dua-dua juga ditahan. Jadi itulah kisah penyesalan tentang lagu ini. Benar ia terjadi atas aku sendiri. Benar itu semua terjadi, sesalku tak terperi. Hai, nama saya Iza Zainal. Saya merupakan penyanyi dalam lagu Penyesalan. Menolak cintamu, ampunkanlah hamba kerdilmu yang tak layak berdiri. Pendapat saya tentang lagu Penyesalan merupakan melodi yang sangat senang diikut, tidak susah untuk menyanyikannya, dan melodi dia sangat sedap. Andai mampu ku miliki hari yang telah pergi, namun pasti esok bukanlah hari untukku lagi.